merupakan seorang pelajar sekolah yang selalu nampak murung. Satu hari, sekumpulan pelajar dari sekolah yang sama mulai mendekati Ron dan mempelawakan dadah kepadanya. Ambil kot sebab dia nak lupakan semua masalah dia. Dia ambil sebab dia kemurungan, markah sudah dapat teruk, tiada kawan di sekolahnya. Mungkin Ron akan ambil. Ya, dia yang mahu kepuasan diri, rasa kenikmatan dan nak mahu hilangkan rasa beban fikiran. Mungkin dia ambil. Mungkin dia ambil kerana dia terikut dengan kawan-kawan jahat. Ron mengambil dadah itu kerana dia mempunyai banyak masalah keluarga, kawan-kawan dan juga stres. Kita akan rasa hayal, mabuk, penat, pening, macam-macam lah. Pada badan kita ialah menyebabkan sistem saraf kita rosak, emosi kita tak stabil, kemurungan, stres dan menyebabkan mental atau gila. Fikiran dah tentu, hayal, mabuk, badan menjadi lemah dengan banyak hal lagi yang benda-benda negatif. Boleh menjejaskan kesihatan, rosakkan minda dan memboleh maut. Kesan dadah terhadap badan kita ialah keinginan untuk membunuh diri, berhalusinasi, sistem badan akan rosak. Dadah merupakan sejenis bahan yang ada banyak bahan sintetik dan juga boleh merosakkan tubuh badan kita. Inilah titik perubahan hidup Ron. Ron mula menghabiskan masanya bersama-sama rakannya dan juga dadah. Ibu Ron berasa terkejut apabila terjumpa pil di dalam bilik Ron. Ibu Ron berasa sangat kesal. Ibu Ron perlu report polis dengan AADK. Rasa Ron tu dia masuk pusat pemulihan dadah dulu sebab dia baru tahu dadah itu membahayakan ke tidak. Dan dia kalau dia buat lagi semula dan dia mengambil dadah tu lagi, dia akan dimasukkan ke dalam penjara kerana mengambil dadah. Laporkan kepada polis atau agensi anti dadah. Tegur dengan tegas. Kalau yang nama mendengar, hantar dia ke pusat pemulihan. Dia akan ditangkap dan dimasukkan ke di dalam pusat pemulihan dadah. Ibu perlu menelefon polis ataupun memanggil agensi anti dadah kebangsaan AADK untuk mengambil tindakan kepada Ron. Ron telah dimasukkan ke dalam pusat pemulihan. Namun, Ron tidak menyalahkan siapa-siapa atas apa yang terjadi dan bertekad untuk mengubah hidup dirinya. Perlu kot sebab mana tahu dia nak berubah, dia nak jadi baik ke? Saya rasa kita perlu bagi peluang dan dia tidak tahu dadah itu bahaya dan dia tidak mahu kawan lagi dengan budak-budak itu, dan kita bagi dia peluang yang kedua untuk dia menjadi manusia yang biasa. Sebab Ron masih muda dan ada peluang masa depan yang lebih cerah. Tidak. Sebab ya, sebab manusia itu mudah ketagih. Pada pendapat saya, Ron perlu diberi peluang kerana mereka perlukan sokongan masyarakat, kawan-kawan dan juga ahli keluarga. Atau, mungkin anda boleh memulakan cerita anda dengan mengatakan tidak kepada rakan-rakan yang negatif.
Jika Ron boleh lakukan, anda juga boleh.